Terima kasih karena memilih channel ini. Sebelum kita mulakan video ini, sila pertimbangkan untuk menekan butang like, share, dan subscribe, dan aktifkan butang lonceng Anda agar Anda sentiasa mendapat info-info percuma pada setiap hari dari channel kami. Dan tinggalkan komen Anda karena komen Anda amatlah dihargai. Terima kasih. Presiden UMNO, Dato' Sri Ahmad Zahid Hamidi mendakwa Pengurusi Perikatan Nasional Tan Sri Muhyiddin Yassin gagal mengemudi negara keluar daripada krisis kesihatan dan ekonomi ketika menjadi Perdana Menteri. Menurut Ahmad Zahid, disebabkan kegagalan itu, UMNO menarik sokongan terhadap Muhyiddin. Mari kita refresh 7 sebab UMNO terpaksa menarik balik sokongan jawatan Perdana Menteri kepada pemimpin utama PN yang akan mengetuai PN dalam pilihan raya umum ke-15 itu. Kegagalan PN menangani pandemik COVID-19 secara berkesan sehingga mencetuskan keresahan dan kemurungan serius rakyat. Sebanyak 12,784 nyawa maut, 1.42 juta kes jangkitan dan 249,277 kes aktif sebelum dia terpaksa meletakkan jawatan Perdana Menteri, kata Ahmad Zahid. Beliau turut mendakwa Muhyiddin telah menggunakan darurat sebagai muslihat politik sehingga memudaratkan rakyat dan ekonomi negara. Menurut Ahmad Zahid, ordinan darurat lebih banyak membebankan dengan pelbagai kompaun bersifat dual standard dan melampau yang dikenakan ke atas rakyat dalam keadaan mereka terbeban dengan isu kelangsungan hidup. UMNO turut menarik sokongan terhadap Muhyiddin kerana PN gagal mempertahankan sistem demokrasi berparlimen hingga memandulkan segala amalan demokrasi semak dan imbang yang menjamin hak dan suara rakyat terbela. Selain itu, Ahmad Zahid turut mendakwa PN gagal menguruskan bantuan dan tuntutan rakyat secara berkesan untuk semua peringkat dan kategori, termasuk tuntutan moratorium 2.0 tanpa charge faedah terakru, dasar moratorium yang tidak dipanjangkan kepada agensi kerajaan yang lain seperti Lembaga Pembiayaan Perumahan Sektor Awam LPPSA, Skim iCitra yang tidak mesra rakyat, bantuan tunai seperti Bantuan Prihatin Rakyat BPR, Bantuan Prihatin Nasional BPN dan Bantuan Khas COVID-19 BKSI yang lambat dan amat terhad sehingga ramai tersisir serta terpaksa melalui karena birokrasi membebankan, katanya. UMNO juga menarik sokongan terhadap Muhyiddin kerana PN gagal memberi keyakinan dan kepercayaan kepada rakyat dalam menguruskan kebajikan sehingga berlaku peningkatan dalam permasalahan sosial seperti kes bunuh. Katanya darurat serta perintah kawalan pergerakan PKP separuh masa dan antara tempo paling lama dalam dunia telah mengakibatkan rakyat hilang mata pencarian, berlaku kes bunuh diri, dan ada terpaksa naikkan bendera putih merayu sumbangan makanan. Kegagalan PN menguruskan kestabilan politik dan ekonomi hingga mewujudkan ketidakyakinan pelabur terhadap kemampuan menguruskan negara dan pandemik. Indeks pengendalian COVID-19 yang dikeluarkan Bloomberg meletakkan negara di tempat ketiga paling corot antara 53 negara ekonomi utama, memperkotak-katikan titah yang dipotong agung dan raja pemerintah hingga terpaksa berulang kali mengeluarkan kenyataan media serta titah menghadap supaya parlimen dibenarkan bersidang dan membahaskan ordinan darurat serta pelan pemulihan negara, katanya. Ahmad Zahid berkata Muhyiddin juga merupakan Perdana Menteri yang memberi pelbagai alasan dan sindiran kepada desakan UMNO dan BN berhubung pengeluaran kumpulan wang simpanan pekerja.